saya Zila. Saya Yus. Okay, Zila sekarang bersama dengan salah seorang protege daripada Business Ultimate yang mana beliau telah berjaya buat okay, berapa Yus? 12,000 sales sebulan. Okay, Zila tahu anda semua mesti nak kan, nak berjaya juga buat sale, buat side income kan. Jadi, kalau nak tahu tak berapa modal Kak Yus? Hanya RM75 daripada Kak Yus mula start sampai ke hari ni. RM75 tu je, tak bertambah-tambah. Jadi sekiranya anda nak buat side income, contact Zila sekarang. Zila bagi nombor Zila di 019-394-9873. Bye!